kita berada pada bulan yang mulia bulan yang disebutkan dengan namanya Rajab yang disebahkan dengan Al-Asab iaitu Rajab yang dituang di dalamnya kurniaan Allah Subhanahu wa taala di antara mereka yang mengatakan kenapa ke Rajab ini adalah bulan yang mulia di antaranya disebutkan kerana ianya adalah bulan haram yang ianya di antara empat bulan haram yang telah pun ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala Bahkan Allah sebut di dalam Al-Quran Inna iddatal al syuhur indallahi Ithna ashara syahran Fi kitabillahi Yawma khalakas samawati wal arda Minha arba'atun hurum Dalikad din nuqayyim uh, Fala tazlimu fihinna anfusakum Wa qatilul musyrikinaka Fatan kama yuqatilunakum kafah wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin Allah mengatakan sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala adalah 12 bulan yang telah pun termaktub di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala dan hari yang diciptakan Allah daripada langit dan bumi dan di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang disebut 4 bulan haram iaitu bulan apa? Bulan Muharram. Iaitu bulan apa? Yang namanya itu bulan Dhul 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 Qaidah dan Dhul Hijjah. Itu adalah bulan haram yang disebutkan yang di antaranya juga adalah bulan Rejab yang disebutkan minha arbaatun hurum. Di antaranya bulan haram. Tak Allah sebut kecuali kerana dia ada kelebihan. Kemudian Allah mengatakan dalikad dinu qayyim. Itu adalah agama yang lurus yang benar. Kemudian Allah mengatakan fala tazlimu fihinna anfusakum janganlah kamu membalimi dirimu di dalam empat bulan haram tersebut. Kenapa Allah nak sebut begitu? Kena bagi tahu bahawa bulan ini bulan mulia. Sehingga Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan kalau sekiranya bulan mulia itu Allah melarang untuk membalimi atau melakukan dosa ianya pasti satu ancaman yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala iaitu kalau mungkin membawa makna kalau kamu melakukan perkara-perkara maksiat di dalam bulan haram mungkin akan dilipat gandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah juga akan melipat gandakan ganjaran dan juga pahala bagi orang-orang yang beramal di dalam bulan-bulan yang disebutkan bulan haram ini Maka kita berada dalam bulan haram, bulan rejab, bulan mulia yang Allah pilih daripada banyak pendapat daripada ulama berlakunya peristiwa Isra wal Mi'raj. Bulan rejab yang disebutkan Al-Asaf, bulan yang Allah limpahkan kurnia dan rahmatnya. Maka sudah tentulah kita yang berada dalam bulan ini tak boleh untuk melepaskan peluang untuk kita beramal di dalam bulan ini. Mempergiat dan juga memperbanyakkan amal. Walaupun mungkin orang mengatakan kita nak beramal tak tunggu bulan. Bila pun kita kena beramal. Naam, betul. Kita tidak hanya beramal di dalam bulan Rejab, kita tak hanya beramal di dalam bulan Syaban, bahkan kita tidak hanya beramal di dalam bulan Ramadan. Kita beramal kepada Allah di mana-mana dan bila masa pun kita beramal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Allah tahu bahawa sesungguhnya manusia ini yang namanya iman Yazid wa yang kus iman itu bertambah dan berkurang. Maka Allah berikan semangat di dalam menguniakan pada setiap hari ada waktunya. Pada setiap minggu ada waktu dan juga harinya. Pada bulan juga ada bulan yang tertentu. Di dalam tahun ada bulan yang mulia. Tahu bahawa manusia ini kadang-kadang perlu kepada suatu charge untuk dianya. Ataupun dia nak pergi menjana kepada semangatnya. Pada waktu-waktu yang mungkin ketika itu dia boleh untuk meningkatkan daripada amalnya. Maka oleh kerana itu di antaranya bulan-bulan haram seperti bulan Rejab yang Nabi sallallahu alaihi wasallam doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Rejab dan Sya'ban dan sampaikan kami ke dalam bulan Ramadan. Maka kita berada dalam bulan Rejab yang sebenarnya banyak dianjurkan untuk kita beramal. Di antaranya apa? Dengan banyak berpuasa seperti mana yang sebutkan oleh Para sahabat ketika melihat Nabi yang sentiasa berpuasa dalam bulan Rejab sehingga mengatakan hampir-hampir kami menyangka Nabi tak pernah berbuka sama sekali. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan berbuka pada bulan Rejab sehingga kami menyangka kami Nabi tak pernah berpuasa sama sekali memelihatkan Nabi ada sangat berpuasa di dalam bulan Rejab dan ada Nabi meninggalkan supaya tidak menjadi kewajipan kepada kita umat. Nah, bagi tahu akan kelebihan dari bulan-bulan Rejab yang mulia ini. Hadirin hadirat Dan ini, ini adalah merupakan daripada bulan persiapan kita Untuk menghadapi kepada Ramadan Sejauh mana persiapan kita kepada Ramadan <San> Kalau kita berjaya di dalam bulan Ramadan Dalam bulan Rejab ini kita berpuasa Puasa yang benar-benar puasanya orang-orang yang khas Bukannya puasa orang yang awam Puasa di bulan Rejab mampu jaga mata kita Puasa dalam bulan rejab ini kita mampu jaga lidah kita. Kita mampu jaga telinga kita. Kita jaga mampu untuk nak menjaga anggota badan kita. Puasa di dalam bulan rejab yang mampu untuk kita mempertingkatkan amal. Dengan kita banyak bersedekah dan menolong kepada sesama kita. Maka kalau bulan rejab ini kita mampu untuk buat seperti itu. InsyaAllah di bulan Ramadan pasti lagi mudah kepada kita. Kalau di bulan Rejab ini kita dah mula bangun tahajud di waktu malam. Kita dah bergiat ketika itu untuk sentiasa bermunajat dan bermesra dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di bulan Ramadan kita akan mudah. Kalau di bulan Rejab kita banyak-banyak bertaubat dan beristighfar dan sentiasa menyesali daripada amal-amal maksiat yang pernah kita lakukan dan benar-benar bertekad berazam untuk nak gantikan perbuatan maksiat itu kepada perkara-perkara yang baik wa atbi'is sayi'ata hasanata muhuha mengiringi dari perbuatan yang jahat tak baik itu dengan perbuatan yang baik sehingga memadamkan perbuatan yang tak baik kata baginda Rasulullah SAW alaihi kita buat di dalam bulan Rejab ini pasti di bulan Ramadan kita akan mudah Demikian sebenarnya rejab ini mengukur kemampuan kita nanti di bulan Ramadhan. Walaupun sebenarnya dalam Ramadhan potensi daripada amal ibadah kebaikan kita meningkat. Akan tetapi ianya akan dapat untuk diteruskan dan istiqamah apabila kita mula daripada bulan rejab lagi. Hadirin hadirat. Sebab di bulan rejab ini... ...Syaitan masih lagi ada masih lagi kuat untuk nak menghasut kepada kita orang-orang masih lagi makan dan minum dan bermewah-mewah orang masih lagi dalam keadaan lalai dan lupa tapi kita tiba-tiba ketika itu kita mampu untuk mengatasi hawa nafsu dan hasutan syaitan kita mampu untuk berlapar ketika orang sedang berhibur dan juga orang sedang menikmati makanan. Kita mampu bangun di tengah malam ketika orang sedang hanyut tidur di dalam tidur yang cukup lena. Maka sudah tentulah Ramadan ketika mana semangat yang sama-sama kita sama lakukan. Orang yang makan banyak pada bulan yang lain pun bulan Ramadan dia akan berpuasa. Pada waktu malam pun mereka akan bangun untuk zahur. Pastilah kalau bulan Ramadan Dzulhijjah pun kita sudah mampu untuk melaksanakan. Pasti bulan Ramadan ia akan lebih memudahkan kepada kita bahkan bukan hanya membawa kemudahan bahkan dia akan membawa kepada semangat yang lebih tinggi dan akhirnya kualiti di dalam amal kita puasanya qiyamnya, ibadahnya sedekahnya akan lebih jauh lebih baik dan akan lebih bernilai serta keikhlasannya serta kualitinya akan lebih tinggi di sisi Allah Subhanahu